Baik, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi dan selamat sejahtera kepada anda semua. Hari ini bersama saya lagi dalam podcast kita episod yang ketiga. So bersama saya lagi dalam pagi ini bersama saudara Fikri yang akan membincangkan tentang customer relation. Dan Fikri, boleh cerita sikit tentang apa itu customer relation? Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada penonton-penonton. Pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada host kita iaitu Encik Amdi lah kerana menjemput saya dalam podcast kali ini. Dan saya perkenalkan diri saya, Muhammad Fikri bin Amiruddin, berasal daripada Gombak dan salah seorang daripada pengurus pasukan khidmat pelanggan untuk MyWow lah. Dan itu sebab sedikit tentang saya lah. Okey, baik Fikri, kita teruskan kepada soalan kita. Yang pertama ialah apa dari segi pandangan Fikri lah tentang posisi dan kepentingan customer relation ni dalam sesebuah company? Okey, soalan yang bagus. Yang pertamanya, posisi customer service ataupun khidmat pelanggan lah kepada sesebuah company. Itu yang saya faham soalan tu. Ia adalah satu bahagian ataupun jabatan yang paling-paling penting dalam sebuah syarikat dan boleh dikatakan ia sebagai nadi penggerak kepada pembangunan syarikat. Okey, yang pertama, yang poin yang boleh saya kongsikan adalah khidmat pelanggan ini dia boleh membantu mengukur tahap kepuasan pelanggan. Yang mana kalau contoh di MyWow kita memberikan servis melalui apps yang kita bangunkan. Jadi jabatan khidmat pelanggan ini yang mengukur, kiranya mendapatkan collect data lah. Kiranya satu jabatan yang collect data tahap kepuasan pelanggan yang kita serve lah, yang kita berikan servis, dan juga memberi satu idea kepada pihak company untuk perubahan. That's mean sebab masa kan dia berjalan, jadi perkembangan teknologi dan apa yang pelanggan mahukan, apa yang pelanggan mahukan dalam khidmat yang diberilah, apa yang khidmat yang dia langgan, jadi mesti dia nak some growth lah, iaitu pembangunan daripada mungkin daripada dulu servis di MyWow Apps contohnya. Kita tak ada serta-serta servis yang ditawarkan, tapi setelah kita buat kaji selidik, kita buat survey, ada cadangan-cadangan yang ditimbulkan daripada pihak-pihak pelanggan yang inginkan lebih daripada apa yang ditawarkan sebelum ni. That's mean itu yang membuatkan company boleh grow dari apa yang dicadangkan oleh pelanggan kita. Jadi khidmat pelanggan ini sangat pentinglah untuk collect data-data ini dan dibawa ataupun di-highlightkan kepada pihak pengurusan ataupun person in charge lah untuk pembangunan. Contoh kalau MyWow Apps, pembangunan MyWow Apps. Kalau contoh di luar sana untuk produk, yang menjual produk, khidmat pelanggan ini yang akan collect data tahap kepuasan pelanggan ini, bagaimana kualiti ke produk, sesuatu produk, bagaimana cara approach ke kan, banyak maklumat yang boleh didapat daripada pelanggan-pelanggan kita sendiri. Itu yang boleh saya kongsikan lah. Okey, baik Encik Fikri, kita pergi pada soalan seterusnya. Soalan yang kedua, seperti yang kita tahu, customer relation ni ataupun customer service ni orang ingat just kadang angkat call kan untuk jawab soalan. Sebenarnya apa lagi tugasan-tugasan lain yang kita tak tahu sebenarnya? Okey, tugas khidmat pelanggan ataupun yang berkaitan dengan pelanggan lah, yang memberikan khidmat kepada pelanggan, saya berikan asas saja dulu. Yang mana tanpa asas kita tak boleh nak berdiri kukuh lah. Kan? Jadi asas khidmat pelanggan ini ataupun customer service ini, dia mudah saja. Dia ada beberapa poin yang boleh saya senaraikan. Yang mana yang pertamanya, asas dimulakan dengan salam. That's mean greetings lah. Greetings.
Yang mana kalau contoh saya bagi satu situasi di mana contoh tahap servis yang ditawarkan itu tidak memuaskan hati pelanggan. Jadi pelanggan akan inquiry lah kepada customer service dahulu. Jadi contoh kalau dia tidak puas hati kan, dia datang dengan emosional, dengan emosi. Jadi bila kita mulakan dengan asas iaitu memberi salam, mungkin akan menyejukkan hati pelanggan yang emosi tadi tu. Jadi asas yang kedua yang perlu ada pada khidmat pelanggan selain bagi salam yang mula-mula, yang kedua kita bagi gelaran yang sesuailah kepada kepada pelanggan lah. Contoh tuan, puan, encik, dan yang mana yang sesuai lah. Yang mana kalau kita tengok trend sekarang, kalau contoh kita membeli barang di Shopee kan, jadi yang saya terima gelaran-gelaran yang agak tidak sesuai, tapi saya rasa tidak sesuai lah, yang mana seperti bro, sis kan. Jadi itu adalah gelaran yang tidak sesuai diberikan kepada pelanggan kita. Jadi mungkin kita boleh gunakan yang lebih sesuai seperti tuan, puan dan cik sebagai gelaran kepada pelanggan kita. Dan yang ketiga, asas yang perlu ada pada khidmat pelanggan adalah jadi pendengar yang baiklah. Kita dengar secara penuh apa keperluan pelanggan itu, baru kita beralih kepada asas yang keempat, iaitu kita jawab dengan tepat. Kita jawab dengan tepat apa inquiry daripada pelanggan kita. This mean kita, contoh situasi pelanggan ini inquiry tentang A, tapi staff khidmat pelanggan memberi jawapan untuk B. Jadi tak tally lah kan. Jadi selepas kita menjadi pendengar yang baik, kita kena jawab dengan tepat tentang apa permasalahan sebenarnya. Jangan daripada A lari ke B. Tak mau yang macam tadi tu kan. Tak mau begitulah. Itu tak berapa bagus. Dan yang seterusnya, asas untuk customer service iaitu menyelesaikan masalah lah. Kita sebab itu requirement untuk pengambilan staff-staff khidmat pelanggan ni, dia boleh menyelesaikan masalah. Dia adalah seorang yang ada ciri-ciri yang boleh menyelesaikan masalah. That's mean dia tahu apa solusi, apa solusi yang boleh diberikan. Kalau macam contoh satu solusi tak lepas, kita bagi solusi yang kedua. Tak boleh juga, kita bagi solusi yang ketiga. Jadi dia ada sediakan solusi-solusi yang sesuai untuk menyelesaikan masalah pelanggan tersebut. Dan asas yang seterusnya, yang ini paling penting, Amdi, yang mana kena kenal produk yang ditawarkan. Dia boleh dikatakan kenal produk ataupun knowledge tentang produk atau servis atau servis sebuah company. Dia betul-betul mahir dan tahu flow dia macam mana. Kalau contoh servis, kena tahu flow dia lah dan tawaran macam mana kan. Dia tahu secara menyeluruh apa produk dan servis yang ditawarkan kepada pelanggan. Dan yang terakhir, selalu yang pertama yang penting kan, yang ni paling penting, yang terakhir ni, iaitu seorang khidmat pelanggan ini perlu ada sifat simpati, empati dan juga apati. Tiga sifat ni dia perlu tahu. Okay, saya tertarik nak dengar yang tiga poin yang terakhir tadi, simpati, empati dan juga apati. Okay, untuk apati ni saya rasa macam first time lah dengar. First time. Boleh Cik Fikri explain sikit tentang tiga benda ni? Boleh. Okay, yang pertamanya simpati lah, saya uraikan berkenaan simpati. Yang mana seseorang khidmat pelanggan yang cemerlang, dia tahu basic tiga benda ni, iaitu simpati, empati dan juga apati. Yang mana yang pertamanya simpati, yang mana simpati tu dia sifat alami, kiranya memang ada dalam diri manusia. Cuma tahap simpati tu berbeza setiap manusia lah. Cuma bagi pihak
bagi staff ataupun yang bekerja dalam khidmat pelanggan, tahap simpati dia perlu balance. Dia tak boleh terlalu simpati sangat ataupun tak ada simpati. Kena balance berdasarkan apa situasi lah. Dan simpati ni dia, kita tahu dia adalah asas kepada, asas dia adalah perasaan kasihan lah kepada contoh kalau pelanggan kita kasihan dengan masalah yang dihadapi oleh pelanggan dalam menggunakan servis kita. Contoh, okay, kita ada rasa kasihan, dia mengalami kesulitan. Jadi yang pertama yang perlu kita buat adalah setelah dengar permasalahan tersebut, kita mohon maaf dulu. Kita mohon maaf atas kesulitan yang dialami oleh pelanggan kita. Jadi itu tanda-tanda sifat simpati itu dapat ditonjolkanlah kepada pihak pelanggan. Dan yang kedua yang boleh saya kongsikan iaitu empati. Dia lebih dalam, lebih spesifik daripada perasaan simpati tadi, sifat simpati tadi. Iaitu kita kena faham apa yang untuk empati ni, kita kena faham apa yang pelanggan rasa. Jadi kita adalah bagus kalau kita tunjukkan yang kita faham apa yang pelanggan alami. Tadi kita mohon maaf, simpati, kita rasa kasihan kan, kita mohon maaf atas masalah yang dihadapi. Dan untuk menonjolkan empati kita, dia lebih dalam. Kita cakap kita faham apa yang masalah yang pelanggan itu hadapi. Dia berbeza, dia kasihan, mohon maaf. Yang empati, kita apa, kita faham masalah ataupun kesulitan yang dialami oleh pelanggan tersebut. Itu dah dua tadi. Now apati dia adalah salah satu sifat yang perlu dielakkan. Jangan pernah sekali ada pada staf khidmat pelanggan yang memberikan khidmat kepada pelanggan sifat apati ini, iaitu sifat yang tak ambil kisah. Sifat yang tak ambil kisah langsung pun masalah yang dihadapi oleh pelanggan. Jadi seseorang yang cemerlang, khidmat pelanggan yang cemerlang, dia perlu elakkan sifat apati ini dan terapkan nilai dua sifat ini, iaitu sifat simpati dan empati di dalam menjalankan amanah lah semasa bekerja sebagai khidmat pelanggan. Itu yang boleh saya kongsikan lah. Baik Fikri, ada satu soalan tambahan. Macam kalau kita pergi, selalu kita tengok lah dekat contoh dekat kaunter-kaunter, tak kisahlah kerajaan ke swasta ke, orang yang menjaga kaunter di bahagian hadapan sekali, yang tugasnya sepatutnya menjawab soalan dengan baik. Contoh orang tanya sekian-sekian soalan, and then ada juga diorang ni kadang jawab dengan respon tak senyum, kadang tak pandang pun, kadang dengan nada yang macam takpelah, macam sana, macam nak cakap, tak mesra lah, tak mesra kan, dengan nada yang tak begitu friendly. Sedangkan mereka ni di bahagian barisan hadapan, yang memang satu tugas diorang layan customer lah kan. Betul. So apa nasihat untuk orang-orang yang bekerja seperti ini? Okay, dia sebenarnya satu je. Kita sebagai ialah frontliner lah di bahagian hadapan company, iaitu kita yang pertama berjumpa dengan pelanggan. Tambah lagi kita akan berjumpa dengan pelanggan yang akan datang dengan masalah. Jadi kita, yang boleh saya kongsikan lah dan boleh yang saya sarankan, dia sebenarnya satu je puncanya. Kita perlu dia lebih kepada personal interest. That's mean perkara luar daripada kerja. Contoh hal-hal peribadi yang membuatkan kita tertekan, dan bila kita datang kerja, kita bawa lagi masalah yang di luar tu masuk dalam kerja. Jadi bila jadi macam tu, you tak ada motivation untuk menjalankan amanah, yang di mana you tahu you berada di frontliner. You adalah frontliner di barisan hadapan sesebuah company itu. Jadi yang boleh saya sarankan ialah sebelum datang kerja tu, tekad dan niat bahawa kerja itu adalah satu amanah, yang mana kita dibayar untuk menjalankan amanah
Iaitu kalau contoh sebagai staf khidmat pelanggan, kita perlu jadi mesra pelanggan, kan? Kita jadi mesra pelanggan. Jadi kita perlu terapkanlah, that means sebelum datang kerja tadi, set pada minda, motivasikan diri dan mulakan pagi dengan senyuman. Mulakan pagi dengan senyuman itu penting. Itu adalah satu motivasi kepada kita bila kita masuk kerja untuk jalankan amanah. Kita perlu jadi profesional. Okay? Kita perlu jadi profesional. Yang mana perkara yang menghalang kita atau perkara-perkara luar daripada kerja, kita perlu tinggalkan di luar. Masuk saja pintu pejabat, okay, set mind, you jadi profesional. Okay, hari ini saya nak bantu pelanggan saya menyelesaikan masalah. That's mean motivasi lah. Sebab kadang ni macam dia macam betul lah orang, mungkin dia orang komplain, dia orang rasa macam penat hari ni, macam-macam kainah dia orang layan, ada yang kainah macam ni, ada kainah macam ni. Tapi walau macam mana sekalipun, itu tetap tugas diorang. Betul. Dan orang yang datang jumpa dengan diorang pun memang orang yang ada masalah. Betul. Dan banyak kerenah. Yes. So at first place, itu memang tugas diorang untuk melayan masalah customer lah. Betul. Dan memberi jawapan ataupun memberi solution dengan baik. Betul. Dia berkait juga dengan emosi sebenarnya. Emosi kan. Okay, baik Encik Fikri, soalan yang terakhir, sepanjang Encik Fikri berkecimpung dalam bidang customer relation ataupun customer service ni, apa cabaran ataupun pengalaman yang Encik Fikri tak boleh lupakan lah? Okay, cabaran dan pengalaman. Okay, kalau nak diceritakan pengalaman, yalah sepanjang saya bekerja, walaupun dia industri berbeza, tapi masih memberikan khidmat kepada pelanggan. Yang mana sebelum ni saya di bidang F&B, jadi tetap bertemu dengan pelanggan. Dia bertemu dengan pelanggan yang datang, bukan datang dengan masalah, datang dengan perut lapar. Itu lagi bahaya. Itu dah cabaran. Itu lagi bahaya. Jadi cabaran, mana-mana tempat pun ada cabaran dia lah. Kalau bidang F&B, dia cabaran bertemu dengan pelanggan yang lapar. Kalau di bahagian company yang memberikan khidmat, servis, dia cabaran yang datang dengan masalah lah. Akhirnya pelanggan-pelanggan yang datang dengan masalah. Jadi yang boleh saya rungkaikan sepanjang pengalaman saya dan boleh saya kongsikan hari ini, iaitu cabaran ni biasa, iaitu kita akan jumpa juga pelanggan-pelanggan yang temper, yang datang dengan emosi kan. Jadi anggap itu sebagai cabaran. Memang asam garam lah dalam khidmat pelanggan ni, menghadap pelanggan-pelanggan yang hot temper. Kongsi dua kot boleh? Boleh lah, dua kot. Yang pertama berkenaan yang maki hamun tadi, yang mana bagi staff-staff khidmat pelanggan yang menghadapi pelanggan yang hot temper dan yang susah kita nak kawal ni, kod yang saya setkan dalam minda saya, yang boleh saya kongsikan kepada tuan-tuan dan perempuan, iaitu belian dihasilkan dengan tekanan tinggi. That's mean satu belian tu boleh dia wujud daripada tekanan tinggi dalam bumi kan, yang kita tahulah secara asasnya. Saintifik tu saya tak pandai lah nak uraikan dekat sini, tapi kita tahu belian dihasilkan dalam tekanan yang tinggi. It mean you boleh absorb the tekanan, you will be the diamond later. Di hadapan nanti you are the diamond. Yang kedua, setkan dalam minda bagi yang beragama Islam, yang percaya bahawa kita tahulah secara basic, ini basic daripada kecil kita diajar, iaitu quote yang boleh saya kongsikan adalah, you mudahkan urusan orang, you mudahkan urusan pelanggan you, Allah akan mudahkan urusan you. That's mean you tanamkan dalam minda, you mudahkan, you datang kerja, you niat nak mudahkan urusan pelanggan kita, insyaAllah kehidupan kita akan dimudahkan oleh Allah SWT. Betul. Dan benda itu memang jadi, tuan-tuan dan perempuan. Okey, baik Cik Fikri, saya suka dengan quotes yang pertama tadi, belian terhasil daripada tekanan yang tinggi. Ya, betul. So dia sebenarnya proses lah, maksudnya proses daripada tekanan-tekanan dan cara kita hadapi situasi tu menjadikan kita satu karakter yang berbeza lah pada orang lain.
So dengan terms ni, saya rasa tuan-tuan dan puan-puan juga boleh aplikasikan ataupun boleh jadikan sebagai contoh. Okey, baik Cik Fikri, terima kasih atas perkongsian pada pagi ini berkaitan dengan customer relation. Semoga kita berjumpa lagi dalam episod akan datang dalam MyWork Podcast. Dan kalau anda suka dengan video ini, anda boleh share, anda boleh komen dan juga jangan lupa untuk subscribe channel kita dan jangan lupa tekan button notification. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam.